Kenapa? Pedih. Pedih apa? Main berkata-kata. Berkata-kata. Berkata apa tu? Berkata ni. Oh, lawan ke? Lagi? Ya. Oh, nice. Ya, ya. Ya. Dua. Dua. Ya. Ya. Wish. Jatuh ke? Pusing-pusing. Pusing-pusing? Pusing-pusing nak pergi mana? Oi, oi, accident ke? Boom. Lari lagi, lari lagi. Lari lagi. Lori jadi robot juga, dah cacat juga. Banyaknya. Angry Bird tidur ke? Okay, bye-bye.